Seterusnya, jenazah pengerusi Jemaah Pemangku Sultan Kedah Tan Sri Tunku Anwar Sultan Badlishah, 75 tahun, selamat dimakamkan di Makam Diraja Langgar petang tadi. Turut berada di makam Yang di-Pertuan Agong Tuanku Abdul Halim Muazzam Shah yang merupakan kekanda Tunku Anwar, Raja Permaisuri Agong Tuanku Hajah Aminah, Balu Tunku Anwar, Tuan Puan Bendahara Kedah, Puan Sri Nur Suzana Abdullah dan Menteri Besar Datuk Sri Mukhris Tun Mahathir. Jenazah dibawa menaiki pedati sejauh kira-kira 20 km dari Istana Anak Bukit, tiba di makam diraja ini pukul 5.15 petang. Jenazah almarhum dimasukkan ke dalam liang lahat pada pukul 5.30 petang dan majlis pemakaman selesai kira-kira 6.30 petang. Ribuan rakyat hadir memberi penghormatan terakhir kepada almarhum. Serentak dengan kemangkatan almarhum, bendera negeri, persekutuan dan lain-lain dikibarkan sepal tiang selama 3 hari mulai Rabu. Kerajaan negeri juga mengisytiharkan tempoh berkabung selama 7 hari berkuat kuasa serta-merta sehingga 27 Mei depan. Sepanjang tempoh itu, sebarang bentuk hiburan, keramaian dan perayaan akan dibatalkan. Ia sebagai tanda penghormatan ke atas kemangkatan almarhum. Almarhum merupakan pengerusi Jemaah Pemangku Sultan Kedah, mangkat di Hospital Pantai Ipoh Perak pukul 12.20 tengah malam Rabu. Kemangkatan itu disahkan Menteri Besar Kedah, Datuk Sri Mukhris Tun Dr. Mahathir.